awal hari ini ayah kami beli beli apa? Dori. Dori. Kawan-kawan, jumpa lagi dengan saya Cik Nak dan Al Amin. Semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Dan hari ini Cik Nak nak review ah. Cik Nak isi minyak kereta, lepas tu dengan Amin. Lepas tu Cik Nak ambil ni. Bayar-bayar. Tengok harga dia RM35 dan Dori. Ni Dori ni. Tak tahu rasa dia macam mana eh. Kita review dulu eh kawan-kawan. Jom kita lihat dalam dia. Jom kita lihat dalam dia. Dia Dori. Cik nak beli dekat stesen minyak. Ni. Dorimo. Cik nak ni first time beli tau. Tak tahu rasa dia macam mana. Isi minyak kereta guna Kak, lepas tu ambil ni tengok-tengok harga dia RM35. Setimpah tak dengan tu. Takut macam yang produk-produk jual mama harga mahal. Lepas tu rasa tak setimpah gitu. Mama 100 gram je. Okey, okey. Mama boleh buka, dek. Bismillahirrahmanirrahim. Ikan Dori ke? Dia dimuat asang. Berapa macam ini? Bismillahirrahmanirrahim. Adik rasa. Ambil satu. Mama lah. Bismillahirrahmanirrahim. Dia macam ni kawan-kawan. Kak Lang nak rasa tak? Sing. Masing kak. Masing. Kakak masing guys. Masing guys. Ni usah ni. Dia rasa ngambil tomato patut pun. Ada cheese dia. Ni petuknya apa? Rasa dia macam kulit ayam. Ni kulit ikan lah tu. Kulit ikan dori yo. Kulit ikan dori ni memang sedap baik. Ada utama beli. Sedap. Tahu tak? Mungkin dia mahal tu sebab dia dari kulit ikan dori kawan-kawan. Tapi rasa dia sedap. Masa-masa macam itulah. Campur dengan cheese. Amin suka? Suka? Macam ni makan suka. Amin botong. Ha? Botong. Ya. Suami kentuk. Habis kentuk. Ha? Habis kentuk. Habis kentuk. Rasa tomato, serbuk keju, rasa campuran. Tapi kalau emang nak kurang lah. Adik suka ke nak makan? Rasa? Lagi? Rasa dia macam mana? Ya, adik cakap. Sedap. Sedap. Amin tak rasa masin. Amin tak rasa masin. Mama masak rasa tomato. Rasa tomato gitulah. Nak lagi tak? Nak. Tak. Sedap. Makan. Rasa mama. Rasa mama. Adik pergi tolong hantar ke Abi, Abi nak. Pupanda. Itu racun. Itu racun ni. Tak boleh ni bah untuk itu. Bagi tahan lama makanan. Abi adik ambil tu Abi. Tapi
kawan-kawan. Cik nak bagi harga dia tu mungkin berbaloi lah. Cik nak pun tak tahu. 35. Yes. Kak Long makan apa? Ramen. Makan ramen? Ramen pedas. Ramen pedas. No, no. Abi nak lagi tu. Abi bukan nak. Ini memang cik nak kalau tahu harga di sini memang tak beli. Dari si minyak, lepas tu guna kak main ambil-ambil setengah-setengah si minyak. Bila dah turun, bagi kak bayar kira-kira 35. Cik nak pun tertunduk lah, tak apalah. Kata kita rasa dah tak beli kan, bawa balik. Cik nak review ni lah. Kata rasa dia macam mana. Amin. Apa duduk molek lah dek. Amin makanlah ikan dori ni, kulit ikan dori ni. Cik nak makan sekeping je. Cik nak kurang. Kalau yang masih masam-masam apa, kalau pedas okey lagi. Kalau ni rasa dia banyak perasa. Banyak perasa dia. Wah, yang besar. Ambil satu bagi api lagi. Api nak lagi. Tak apa, mama entah. Adik mata. Adik pun pandai kan? Pandai belum makan. Tomato dia masam dia banyak. Abang. Amin cepat. Beli satu je. Akan kongsi-kongsi kawan-kawan kita. Bukan Doraemon. Dori. Cepat. Amin dia dapat. Dia turun minum air. Nak lagi tak? Adik. Amin. Oh, noi. Tutup mulut. Itu tak panas. Panas. Tempat cik nak tak hujan. Itu hari hujan sekali. Deras sangat. Lepas tu tak hujan kawan-kawan. Jadi panas. Panas malam panas. Tutup rumah. Rumah kayu kan. Tengah hari tu memang panas. Rumah cik nak. Atas tu kalau tengah hari memang panas. Bawah sejuk. Cakap. Sedap kawan-kawan ikan dori. Nak rasa. Kawan-kawan nak rasa, nak rasa. Kawan-kawan nak rasa. Kata. Cakap, adik cakap. Kawan-kawan rasa. Ayuh hati dia. Mama tu tak tu. Mama nak bagi kat dia. Nak bagi kat dia siapa? Adik bagi. Ni kawan-kawan makan lah. Adalah ni. Amin nak sibuk ajak buat video. Udah kau tawa. Udah kau tawa dah. Okey. Simpan tu kakak. Tak banyak dalam kan? Tak, 200, 100 gram je sikit tu. Anak Cina yang pun kata, tak sedap sikit pun. Kata gitu. Dia masam-masam gitulah. Allah, amin. Tak payah lompat-lompat lah, dek. Allah, amin tu sekarang ni projek baru dia melompat je kawan-kawan. Aduh. Nah, cakap dengan kawan-kawan. Okey kawan-kawan, sudah malam. Malam. Amin. Amin nak tidur. Nak tidur. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Awak buat apa? Assalamualaikum. Tengok gigi. Gigi dia. Gigi rosok.
Dia Amin ni ngantuk, dia tengah hari tak tidur. Tadi main basika. Dia lari. Lari-lari, kerja dia melompat je. Amin? Ha? Kerja Amin dek anak lompat-lompatnya lari-lari. Dengan siapa lari-lari? Dengan Kak Langkeh. Okey, dengan Kak Langkeh. Okeylah. Kawan-kawan, sampai di sini dulu Cik Nak review Dory Licious ni. Ah, ni. Kawan-kawan, jangan lupa like, comment, subscribe dan aktifkan tombol notifikasi.